Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, berjumpa lagi dengan saya Amri Yasin daripada Nago Thailand deh, Nago Narathiwat ataupun Narathiwat Selatan Thai. Pada video kali ini video kali ini saya akan lagu-lagu baru, lagu terbaru daripada siapa tu? Daripada Malaysia tu, lagu Pasrah, lagu hot duk hot learning, duk trending, ataupun duk soho, duk asal learning. Mari kita tengok dan dengar lagu Pasrah. Okey, lagu Pasrah daripada Damia. Okey. Oh, lawa tu eh. Oh, Damia lawa. Okey, kita tengok tajuk lagu Pasrah, artis Damia, komposer Harry Khalifah. Oh, Harry Khalifah. Ni. Tahu peminat Abe Harry Khalifah ataupun apa? Hok buat lagu ke apa tu? Hok Soho gitu. Gitu. Suara syairku kalau tak silap. Kami nak kat lagu tu. Mari kita dengar lagu ni dulu. Sedap juga ni. Trending ni. Okey, komposer Harry Khalifah, lirik Afiq Hamid. Okey, teruskan. Oh, comel adik Damia. MV dia, music video pun comel. Okey, permulaannya sedap sungguh, sedap doh. Neke no di ref no tahu. Reh. Sedap. Feeling ataupun penjiwaan adik Damian ni sapa di hati. Okey, mari kita dengar lagi. Penuh kedukaan. Yo penyakit. Okey. Damia. Tak ada yang tua dah. Tua nampak kecil gitu lah. Suara tinggi. Sedap. Lembut. Ha lah. Tak ada kata boleh kata. Sedap.
Okey. Papa Esther. Itu ingat masa dulu sama dia ada. Rindu anak. Umur berapa adik Damia? Itu yang 17 lah tadi. Okey, habis lah. Okey. Kita boleh dengar, boleh tengok. Video saya ni kurang jelas makin muka sekarang ni hujan eh. Jadi siapa-siapa hok tak tengok lagi video terbaru lagu Pasrah, MV ataupun music video, boleh lagi tengok di channel Padu Record. Sedap, sedap semua. Tak nyesal tengok dengar. Okey, Pasrah. Okey. Nak kata lagu hok Abi Harry Khalifah Wak ni sedap, sedap berlaku. Kita minat mana lagu Abi Harry Khalifah ni. Antaranya baru-baru ni iaitu lagu apa? Suara Musyaihku sedap, sedap juga. Terutama lagi dengan lagu baru ni pula sedap. Berapa hari dah ya lepas di YouTube? Siapa juta? Juta lah kita ni. Okey. Begitulah video reaction daripada saya lagu Pasrah. Kalau ada salah silap dari segi kecek percakapan saya, ginilah saya daripada naruh kecek lalu kue fehe kue jelas tu minta maaf deh. Okey, maka kami, saya mengakhiri dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi.